Assalamualaikum. Selamat malam. Pada semua lah. Selamat malam pun selamat pagi lebih kurang macam ni lah. Okay, kita dia. Uh, malam ni, aku nak bercerita tentang latihan kita orang. Aku ada terima soalan. Tanya, Bang, latihan bulan abang ni sebenarnya macam komando ke? Macam special force ke? Macam masker ke? Macam polis ke? Okey, cerita dia macam ni. Aku ceritalah. Okay. Uh, untuk mengatakan orang, semua anggota dilatih menggunakan senjata api dan dua-dua jenis senjata api sama ada sidearm ataupun rifle kami juga dilatih TTS tempur tanpa senjata ikut pilihan lah sama ada kau nak belajar judo ke taekwondo ke terpulang gitu ya macam aku aku pilih krav maga kenapa sebab aku rasa itu sesuai untuk tugas-tugas aku yang maknanya taktikal dalam kawasan yang sempit gitu dia okey bukan aku tak percaya kesilat sebagainya sebab silat pun aku dah belajar Okey, Citria. Lepas itu Citria senjata api rifle dengan pistol. Okey. Rifle kita belajar di banyak tempat. Lokasi dia susah nak cakap lah sebab adakah sebab kita orang ni awam, orang awam so kita mungkin guna cik mungkin lah sudah kita menggunakan facilities facilities facilities, facilities awam facility facility awam gitu sama ada di di negeri jiran tak kira di mana pun kalau aku tak sebut dia dan juga di tempat-tempat lain dia. Ah uh, okey dalam pakai pakai pistol pula ni side arm kita gitu banyak gunakan di dua lokasi di Malaysia. Kat Malaysia ni ada dua lokasi yang kita gunakan side arm. Latihan side arm. Satu di pusat latihan atau lapang sasa kita yang berada di Sya'alam tu Tak buat aku pernah cerita tak mana lokasi dia Tak nak sebut dalam ni cerita dia Dan Di situ satu lagi ada satu tempat yang kami terpaksa rahsiakan sebab Aku terpaksa rahsiakan juga sebab Tak nak invoke pihak-pihak yang Yang apa Non-person non Non-person eh non yang Apa? Apa dia eh? anggota katolik selamatan yang biasa gitu, sebab dia orang pun tak tahu gitu, tapi tempat tu kami gunakan pakai tempat untuk latihan senjata api juga kami juga menggunakan latihan untuk rifle pun kadang-kadang dibuat di situ untuk rifle jarak jauh kami banyak buat di situ dan dul dulu-dulu banyak buat dekat pulau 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 ya. uh, PH buat tu kami pastu dekat dekat lumut uh, Lepas tu dekat beberapa lah tempat dalam lokasi-lokasi yang kami kononnya kuat kami ni apa ni atas menyama sebagai macam-macam lah kan. Jadi, eh, benda ni aku tak boleh nak cerita sebab classify dia Sebab tempat yang kami berlatih tu pun tak tahu bahawa kami adalah kami. Itu dia. ha itu cerita dia. Jadi tapi macam senjata api tu mostly lah dua tempat tadi lah. Tapi walaupun begitu, ramai juga anggota-anggota kami yang yang menjadi ahli kelab-kelab menembak di Malaysia. Jadi dengan cara itu kami boleh berlatih dan dengan cara yang unnoticeable cerita dia. Okey? kalau di luar negara kami juga berlatih tapi di tempat-tempat awam. Jadi kami saja tak mau menggunakan facilities kami. Sebab kami bukan special force, kami bukan uh, komando, kami bukan kami cuma kami physical fitness kami ada buat benda-benda lebih kurang aja macam dia orang setakat lari 25 km bawa barang tu gitu dia. Ah uh, lepas tu berenang 5 km dengan bawa barang je dia. Ah uh, semua kita orang buat je dia. Lepas tu penerjunan, penerjunan tu kita buat banyak tempat di di Bido, di Taiping, di Batu Berendam, di Kelantan, banyak tempat lah je uh, di Sabah pun ada je dia. Kan? Uh, apa ni apa ni paragliding, kami berlatih sama di, di, di Pelabuhan Kelang ataupun di Besut, juga di Tihana sebagainya dan ada beberapa tempat lain lah kita lihat. Uh, apa ni, rope, pakai tali sebagainya tu, itu kami berlatih banyak tempat. Yeah. Semua latihan-latihan itu mobil. Tapi kami banyak lebih pada macam tim aku ni lebih pada banyak kepada CQB. Close quarter Battle. Jadi kami banyak buat latihan dalam tempat latihan kami di bawah tanah lah dekat dekat Syalam tu. Jadi kami berlatih dari situ macam mana untuk handle situasi-situasi dalam tunnel, dalam bangunan, dalam apa ni lorong, dalam apa lagi. Semua-semua fasiliti yang sempit-sempit itu lah. Dan macam mana nak bertempur dalam apa ni, bas, kereta dan sebagainya macam mana nak apa ni nak nak handle apa ni nak macam nak et, apa ni extract tebusan tu dia kami kami ini kami bukan yang tebusan biasa tapi kami tebusan yang cara kami je dia itu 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 adalah modus operandi kami aku tak boleh nak cerita detail sebab tak nak mendedahkan terlalu banyak ah okey apa yang kita buat ialah kita ni sebenarnya ialah penyelesai kan. Kami ingin menyelesaikan banyak-banyak benda kan. Yang kes-kes yang, yang tertunggak, kes-kes lama, apa ni, yang keperluan, keperluan yang perlu untuk defend negara ni cerita dia yang mana pihak tentera dan polis tidak dibenarkan masuk campur cerita dia dan juga anything yang tidak melibatkan ancaman macam eh, bukan tidak melibat, melibatkan ancaman diplomasi jadi kami kami cuba elak Pada benda itulah lah dia. Dan kami buat benda-benda yang macam itu juga dia, dia. Jadi nak katakan kami ni macam NSA tidak juga saudara. Nak katakan kami macam CIA pun, pun tidak juga. Nak kata macam Mossad ke apa yang kau orang fikirkan MMS, MSS tu tidak juga juga. Kami lain. Tapi kami boleh buat apa yang dia orang buat dan proven tested banyaklah operasi yang kami buat. So itu kami bila macam ada ada perselisihan antara negara dan sebagainya kami di pergi sebab tetapi kami boleh berlatih di dia kami pergi itu atas rasa apa ni ah PBB ha macam aku, aku pernah pergi PBB di Timor Leste jadi ah, itu satu pengalaman jugalah kan yang menarik ni masa pengalaman di Timor Leste ni ialah bila mana aku terselempak dengan abang aku, abang aku sendiri Abang aku kan uh, 69, Kumandu 69. Tahu macam mana. Dia pun berkhidmat di Timor Leste. Dan aku terserempak dengan dia di Timor Leste. <laughs> Sesuatu yang kalau nak kira kan aku sendiri pun macam uh, dia pun uh, kantor. Eh. di situ. Lepas tu kami borak lah daripada adik. Jadi bila dah tahu situasi tu kami borak daripada adik. Dan kami senyap je lah cerita dia. Uh. Sebab abang aku tahu bahawa aku dengan dia pernah minta untuk join French Foreign Legion tapi tak dapat. Dan akhirnya dia bagi tahu aku dia dapat join apa ni? Uh, Polis Sultan. Kan? Patu masuk dalam 69 lah gitu deh. Ha. Uh, abang aku pangkat DSP ya, uh, dia cerita Dia bahagian tak boleh bagi apa kan Dah pencin lah baru je pencin Baru dua tahun Dua tahun, tiga tahun Sekarang ni kerja kat kilang <laughs> Kerja kilang Abang aku Ya, sebagai Sebagai Apa ni Pegawai operasi keselamatan ni Oh Tapi Yang itu Abang aku tu Dia lebih kepada Dulu-dulu kan dulu, Dia lebih kepada unit pemusnah bom Dan juga Apa ni Dia panggil rapat support rapat. ah ha, itu istilah macam itulah. Ha. Aku pun tak berapa sangat tahu nak tentang kerjaya dia. Cita. Dia. Tapi aku biasa ikutlah. Ha, uh, mas, aku pernah ikut abang aku ni dekat Sabah. Cita dia. Masa ni dia dah tahu lah aku siapa kan. dia. Kami pergi main. Aku ikut dia memancing, Aku naik boat abang PVH kan. dia. Pasukan pulutan. Dia pergi buat rondaan. Ha, aku duduk tumpah lama aku mancing. Abang Google gelak yang tengah aku tak boleh apa lah cerita dia. Kan? Aku ada juga cerita sedikit lah dengan abang aku apa benda yang aku buat. Dan dia pun tak kisah, tak terkejut pun dengan aku kan apa yang aku buat. Cuba masa kami terserempak di Timor Leste tu, memang satu yang kelakar lah cerita dia. Lepas tu, dia <t -tengah> dikata yang kelakar lah. Macam mana tau? Abang aku polis bawah PBB berpakaian dengan berpakaian lengkap PBB punya anggota lah. Dia boleh nampak aku pakai PBB punya attire <tinyar> <air> semua. Semua <tinyar> so, bangku tanya aku. kau uh, dekat kau, kau dalam grup mana? Dia <tinyar> aku pun tak tahu macam tu. aku selotok dengan dia lah baru dia tahu. Okey, Tahniah lah dia cakap. <tinyar> Apa yang kau idam dulu dapat dia. Tanya. Entahlah aku pun tak pasti cakap macam tu. Tapi itulah kenangan aku dengan abangku. Kan? nama abang aku tu, nama dia macam nama orang Sabah. Abang aku seorang tu, nama, keluarga aku, abang aku seorang tu nama pelik. Macam orang Sabahan. Dia, dia. Bapak aku bagi, tak tahu macam mana boleh bagi nama macam tu. Okay, tak apa. Itu setakat itu je aku cerita. Okay. Uh. ah, balik cerita lah. Abang aku dia suka, dia suka guna HK. Ha, yang aku tahu dia suka guna SK. Lepas tu dia ada CNU untuk senjata api untuk side arm. Dia pakai Browning High, high Power. Aku tak tahu dia kenapa dia buat juga model tu, Aku tak faham. Kan? <laughs> dia, dia, walau yang pakai Glock ke sebagainya, dia masih lagi senjata terkuno Browning High, high Power tu. Aku tak faham juga tapi dia kata bila aku tengok, aku tunjuk aku punya Six Hour tu kan. Dia kata, oh sedap pakai ni. Kami duk boleh katakan okey abang aku yang sulung ada alisen rifle apa ni shotgun lah cerita dia abang aku yang kedua dia ada sen juga cerita dia dia ada sen dia dia pakai sen am aku tak aku ingat tak, tak silap aku dia pakai glock abang aku yang ketiga ha, dia sen am juga eh tak tak, tak, tak dia shotgun dia shotgun dia shotgun dia ambil daripada bapak aku punya dia cerita dia kedua tiga atau abang tu yang keempat abang budak dia lah cerita dia ha eh tak apa soal lagi pistol juga cerita nah, dia nah eh, itu dipakai apa ya? ah, kan lah yang, yang, seorang tu dia pakai ada ah, the lawyer dia pakai dia pakai aku oh, tak ingatlah apa apa brand dia pakai lah dia tapi saya amlah ah, ha. Boleh tak? Aku tak pasti cerita dia. yang yang last kali adik aku, adik aku pakai Glock. Glock 17. Kami semua satu keluarga ada CNU Yang tadi ni kami boleh dapat cerita dia. Adik aku ada, abang aku ada semua dia dia. Kami kenal dengan Setapi, kami bermain dengan Setapi. Jadi kami dah biasa dengan Setapi. Okey. Tadi persoalan aku kan. Apakah latihan yang perlu? untuk menggunakan senjata api. Tak kisahlah apa jenis senjata api. Sat, du, ada tiga. Satu ialah kau kena kosongkan ke kalau tak lah. Tenang. Kau tak boleh buat kerja gopoh. Sebab gopoh itu nyawa. Dia, dia. Bukan nyawa kau kena, kau kena, kena fikir juga. Kau nyawa orang awam. Juga. Nyawa musuh Bukan kau kena fikir. Nyawa orang awam pun kau kena fikir. Nyawa kau pun kau kena fikir. Itu satu. Kedua. Eh, ya, kontrol ins apa ni pernafasan kalau kau boleh kontrol pernafasan kan then, then diselamatlah. sebab kau boleh tembak dengan tepat sebagainya ia eh, itu penting lagi satu kontrol kemarahan jangan marah kan sebab marah tu boleh jadi bahaya diri. dia kan jadi itulah itu dia uh, latihan kita orang macam-macam budak-budak macam-macam dia orang suka macam-macam dia berlatih macam, -macam. Budak -budak, macam, -macam. macam, -macam berlatih. Uh, kita orang guna software juga ada software untuk berlatih menembak senjata api ni nak tembak rifle ke apa sebagainya ada software dia kan uh, dulu dah ada bagi ada satu software juga yang yang free dia di, provide oleh majalah Guns and Ammo dia okey ada satu CD tu aku dah lupa mana pergi dia CD dia aku pada CD dia kan apa itu so, siapa yang beli majalah tu dapat satu lah. Kau carilah majalah Guns and Ammo. It's the best majalah dalam dalam kursus majalah, majalah senjata api yang tarik terbaik lah kita dia. Lepas tu taktik-taktik orang kita, okay, macam kami, kami ada buku-buku apa majalah, bukan buku, buku lah dia punya buku, manual kan. Kami tahu, kami belajar taktik-taktik orang lain macam mana taktik yang orang ni buat. Yang open taktik ni kita dia. Open taktik sebab ada open taktik kalau kau baik rajin baca dalam majalah special op force itu dia atau ada banyak majalah-majalah ni kau akan dapat tahu okey macam ini macam dia lepas tu kau banyak tengok video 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 wah, dia bagi dia tak. tapi yang lain tu adalah kata so kita develop sendiri lah. kan kami develop develop bersama kami dan kami develop sendiri dan tapi yang paling penting kali ialah kami buat dalam keadaan apa yang patut dibuat pada masa yang masa, itu gitu dia jadi kami improvise selalunya jadi kami tak banyak bertempur pun cerita dia. Ha, tak tak banyak. Kadang-kadang aku pergi dapat pergi bertempur dekat ha, Balkan dan sebagainya dia. Jadi disebabkan oleh kerana itulah dia. Jadi pada kita oranglah cerita dia. Tak perlu pun nak berlatih Itu sebab kita bukan uh, kita orang civilian. Jadi kita buat kerja-kerja civilian. Jadi kita tak ada special apa UTK di training, tak ada kita belajar lah macam mana hook apa nak, nak bash door tu cerita dia macam mana nak masuk ke tingkap apa-apa ni pecahkan nanti dia macam nak, nak counter, counter apa ni counter attack dia macam mana nak defense satu kubu sebagainya dan itu kami baik belajar lah cerita dia dan bukan saja itu kami belajar dari dalam tim dalam dan juga kami belajar secara dalaman sendiri cerita dia ganti tin dalam ni dia ya kami dapat tu kami ambil yang input input dari luar lah dalam kami belajar secara dalam mana sendiri ha. jadi kalau nak tanya skill kita orang dengan UTK ke sebagainya tak ada orang lagi hebat aku tak pernah kepetikaikan kan uh, UTK ke cawangan khas, punya skill-skill dia orang tu dah sah, dah sah. cuma kita kita, orang punya skill ni skill lain, -lain sikit lah dia And, sama mungkin sama dalam skill-skill yang lain lah. tapi mungkin kurang banyak lah daripada banding dengan diorang je. <laughs> uh, kurang banyak kan? <laughs> tak tahu juga lah. Tapi in term of in term of skala, skala kita kalau kita tengok skala 1 sampai 10 kan. Kita orang punya team ni berbanding dengan UTK. 9 10 kot. <laughs> sebab sebab kami memang purely seal and air je dia. Ha, darat laut udara underwater sekali jadi, jadi itu kelebihan kami lah ha, jadi itu aku cerita dalam unit tactical aku tak cerita dalam unit-unit lain macam unit apa pemantauan unit uh, info gathering sebagai itu tu dia lain. dia pun banyak tapi semua orang Mendapat latihan menggunakan senjata api kan jadi setiap orang ada senjata api pilihan mereka jadi kalau kalau dalam, dalam, operasi kita kita dah apa ni, macam agensi dah tahulah kita suka pakai apa jadi dia akan bekalkan jati yang kita suka Dia ah jadi dan depun begitu kita gunakan macam-macam teknologi baru oh, macam kami adalah kami adalah pengguna paling awal di Asia rasanya rasanya Asia lah kan penggunaan makro roni makro roni itu jadi, Ha, nah, masa tu Israel baru ada satu company dekat Israel itu baru siap buat benda tu. So baru power launching sebagainya dalam 2-3 bulan lepas tu kami pakai. Kami beli melalui proxy kami lah. Ha, saya cakap proxy kami lepas so kami pakai. Jadi di Asia tengah Asia ni kami antara yang awal pakai micro roni punya SPK dan juga beberapa lain lah cerita so kalau kau nak search for micro roni kau search dalam internet lah cerita search carilah micro roni. Kalau YouTube banyak berlambak benda-benda gitu. So, assuming that kita guna side arm, kita dalam bekas tu <coughs> dalam micro tu. So, kita ubah dia menjadi satu SDK. Mana kita punya tembakan lebih tepat. Kita punya tu. So, laras kita boleh tukar. Dia, dia. Ha. Uh, favorite aku. Aku macam biasa lah seperti korang tahu. Aku suka kalau apa ni rifle tempur ni assault rifle ni AR-15 lah sebab AR-15 ni komponen dia banyak supporting dia banyak dia punya receiver dia kau boleh Kau dengan M16 dan lah sebagainya Ambil kurang dia M4 carbine dan sebagainya macam dia kalau rifle pilihan aku aku tak ada lain jadi dia mungkin kawan-kawan aku ada pakai Remington ada yang pakai Winchester ada macam-macam browningnya macam tu browning dia tapi aku tetap Dragon of juga tak kira kalau yang lama kuno sebagainya tetap Dragunov. Aku cerita dia. Sebab aku serasi dengan Dragunov cerita dia. Kalau pistol pula aku tak suka Glock, aku tak suka Browning apa, apa. Walaupun aku biasa pakai brand-brand lain HK dan sebagainya. Tapi aku lebih suka dengan Sig Sauer. Sig Sauer ni kan pada aku sedap pakai okay. and accurate sehingga 50 meter eh 50 L ha, 50 L, 50 meter lebih kurang kan dia terlihat sebab satu ela lebih kurang tiga, tiga kaki tiga inci lebih kurang macam tu lah yeah. ok jadi uh, kita orang lebih kurang sama je macam tu dia kita tak buat kerja poli, kepolisian tak buat macam dia kita ada buat kerja bodyguarding cakap lah kita kena belajar bodyguarding ha, for safety reason macam tu dia tapi macam kita orang macam unit tactical ni kita kalau boleh mengelakkan menggunakan zat Kita banyak menggunakan benda-benda yang senyap. Kalau guna zat kena pakai suppressor je dia. Kalau orang Malaysia ni sebut silencer sebagainya tapi kami dia sebut suppressor lah kan. Ha, nah, tapi dia tak ada bukan kata tak ada bunyi langsung macam macam dalam filem Hollywood sebagainya tak tetap ada bunyi cuma dia kurang sikitlah. Cuma kalau kau pakai dengan perusap sonic tu dan ha, dia punya tu, subsonic tu dan ha, dia punya bunyi dia kurang lah gitu dia. Kalau kau pakai peluru subsonic so -so Memang tinggi lah bunyi juga gitu dia. That's why kalau nak pakai tu Nak pakai senjata tapi macam tu jadi dia, The best way is kau pakai Point two two Punya peluru Kat Orang kata kat banyak dekat point two tak mati korang Betul Susah lambat lah Kau kena pakai Nak cepat mati korang pakai 45 lah gitu dia Atau 44 gitu dia tapi minta kalau kau tembak dekat tempat-tempat yang betul memang cepat hati dia ha, itu je, dia dia ha, dia macam salah seorang daripada operatif yang aku pernah train sebagainya aku ajar dia dia memang cantik lah tinggi tu dia Sofia tu ha, dia pakai Luger Luger point 22 LR ha, Luger memang cantik aku suka sebab dia, yang dia buat bukannya yang dia punya pakai dia dia bukan yang apa ni standard warna hitam putih tu tu tak betul Anodize juga lah. Tapi dia pakai yang jenis Dia colour-colour punya Cantik dia pakai warna Dia ada warna ungu ada Warna pink ada Aku kata wah gila betul <laughs> uh, Aku panggil beauty be brain and Bahaya macam tu dia <laughs> Dia tu cerita Ambut ke Panjang hat baru sikit lah eh, dia Lawa pula lah Okay, tapi tak apa itu cerita lain lah Aku malas nak cerita pasal Sofia Sangatlah cerita dia dia kan, kalau bini kena dengar, jadi salah lah. Aa, tapi bila kita tiktor, kita pasal apa ni senjata-senjata ni buat kita orang banyak macam tadi lah. Banyak berlatih sendiri lah. Macam aku, masa aku dekat Bosnia aku banyak berlatih dengan macam-macam jenis senjata, bom, bom apa periuk api dan ya, sebagainya. Macam-macam jenis, -jenis periuk api ya, Dari jenis yang vibration, jadi jenis yang spring loader, jadi spring yang remote, remote pun ada, ha, semua hmm. ada jenis, -jenis ada. ada. Ha, cuma zaman aku tak banyak guna drone lah. sekarang ni kau kena tahu lah tentang bila aku pergi apa tu, waktu, apa ni pergi OSQ oh, dia orang sekarang ni belajar macam mana drone, macam mana nak jamkan drone kan. Apa itu FPV drone, macam mana apa ni drone kami kaze itu beroperasi dan sebagainya. Dan kami juga sekarang ni menggunakan drone. Agensi sekarang ni dah menggunakan drone untuk banyak benda. Ha, recon. Kami ada yang yang AS pakai tu yang drone tu, tu, yang besar tu dia yang terbang kecil tu. Helik macam heli sebagai tu. Kami ada juga dia tu ha, yang terkejut tu Macam mana kami boleh dapatkan tu? Kami boleh guna dari proxy tu itu satu kelebihan kita orang lah. Kita ada banyak proxy. Jadi in term of teknologi, Technology wise kita ada unit tactical, unit komputer. Oh, kalau buat nak buat kerja hacking ke apa, apa tu bagian dia orang lah tu walaupun aku bagi ambil aku belajar dalam dia okay, tapi aku tak masuk situ cerita aku ambil tahu juga lah itu dia aku tak aku tak minat nak masuk dekat dik department tu cerita dia aku lebih minat pada department taktikal jadi in term of oh, sebab satu je kalau masuk dalam department tu cerita dia kau tak dapat berjalan seluruh dunia aku pula, aku suka berjalan aku anggap setiap kali berjalan tu adalah pertukian cerita dia satu pecutian yang dibiayai oleh kerajaan jadi, dia kan eh, maksudnya kerajaan yang bayar pergi balik kau bayangkan satu kilometer aku punya claim eh 5 ringgit tu dia so kau fikir-fikir sendiri lah tu dia, dia kalau untuk pengetahuan duit lima, lima ringgit play my list tu sebenarnya even staff office yang dekat KL pun dapat jadi, dia contohnya kalau dia terpaksa dia, dia bulan halik daripada rumah dia dekat Syalam ke dekat Rawang ke pergi ke HQ ha, dia kira juga 5 km 5 km je lah dia bayangkan 5 ringgit per, kilometer km lah oh masuk masuk itu dia so itulah kelebihan dia ke. gaji 2 ribu je tak banyak itu dia tak, kita tak, tak ada tengok kat situ kita tengok apa benefit-benefit yang kita boleh dapat ha, itu je lah lepas tu macam uh, bebas lah dia kita buat. sebab kita civilian bila kita civilian kita tak ada terikat dengan norma-norma macam ATM macam PDRM tu kau tak perlu salute orang dia ha. tapi kadang-kadang ada juga yang salute dia dia tapi tak ada pangkat dari satu segi lah dia tapi ada sebenarnya ada pangkat tu dia dia ha macam kalau dalam askar dia ada lieutenant, apa, ada captain, ada major, ada sergeant sebagainya. So kita dalam untuk lain dia ada senior operative, operative sebagainya ha, dan junior operative ada. Ah kita ada tu skala apa tu ketua sektor, ketua section head, dia bos besar, besar lagi besar lagi. Lagi besar lagi banyak pengalaman dan juga banyak dia punya perks dia lah. Kita. Macam aku, aku pernah memangku Afrika punya section sektor, kita, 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 dan masa tu Elon memangku pun okey jadi dia Yalah, aku jalan tengok operation dia sebab tajuk dia orang gantikan dia orang mencari satu orang lain untuk gantikan sector head nah, dia yang dah meninggal jadi lah, dia meninggal so aku terpaksa handle sementara sementara dapat seorang pegawai baru yang daripada tempat lain yang memang layak untuk duduk kursi dia ha, sebab aku ni tak betah tak tak betah duduk dekat office Atul ke PL aku lah hari ni jadi Aku tak suka duduk kat ofis jadi macam bodoh lah jadi Walaupun aku sebab boleh buat kerja ofis jadi dia Tapi aku tak suka sangat jadi dia Aku suka travel Aku dilihat, aku akulah orang yang paling banyak dilihat macam bercuti jadi dia Kan? Paling travel, that's why aku aku head of tactical unit jadi dia Kan? Sebab bila kau banyak travel, kau banyak tahu situasi banyak negara Jadi kau tahu macam mana keadaan tu, lepas tu kau boleh kau boleh apa buat analisa tentang situasi tempat macam mana kalau nak handle benda-benda macam -benda -benda ni dekat tempat macam ni apa nak jalan nak mana pergi macam mana nak keluar ha, that's why dia orang bagi kat aku benda-benda macam tu jadi itulah aku apa yang aku buat gitu dia tak ada apa banyak pun gitu dia -tidak, melainkan skill aku tak lah sangat orang kata skill dia sudah sangat tapi semua tak aku rasa abang aku mungkin lagi bagus dia dan dari segi benda-benda tu lah ataupun anggota ATM macam pen tu ha, mungkin ramai pun mungkin lagi hebat lah dari segi senyata tapi sebagainya aku tak in aku biasa je kan orang biasa je tapi ha, tapi tali nylon aku punya forte itu kau jangan petikaikan lah itu skill aku yang paling dasar lah. Aku memang suka pakai benda teknik tu. Lagi tu racun. Dan memang kita orang punya tek maaf je deh. Okey dah dekat dekat setengah jam lah bersimbang ni benda ni kan pelik lah juga dia. Apa pun itulah kalau kau nak maju dalam apa ni sebagai rakyat Malaysia kau nak maju dalam benda-benda ni aku nasihatkan kau masuk mana-mana kelab -mana menembak macam dekat Kajang ada, Shalang ada, eh Subang ada. Ha, uh, dekat mana Johor pun ada dekat banyak tempat nak menembak bayar RM500 lepas tu apa ni submit guna profile sebagainya insyaAllah dapat lepas dengan tu kau boleh berlatih berlatih guna .38 dulu dia, dia revolver dulu berlatih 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 baru naik pergi jangan jangan terus berlatih dengan guna automatic gitu atau semi automatic berlatih dengan guna revolver dulu berlatih sampai mahir dengan revolver berlatih 10 meter 10 meter target 10 meter 10 10, 10 ya ah 10 meter, aa, 30 meter, 50 meter. Lepas kalau dapat, dapat, peluang pergi ke Batam ke, pergi ke apa Selatan Siam ke, Aden, kau belajar masuk pergi pergi kelab menembak dia orang untuk berlatih menggunakan rifle sebagainya. Dia ada AK-47, dia ada M16, dia ada macam-macam rifle. Kau boleh berlatih kat sana. Jadi Dan dekat, dekat Indonesia kau boleh ambil berlatih dengan guna senapang angin dan sebagainya. Jadi aku nasihatkan kau So, aku dah siapkan semua orang Melayu galaklah benda ni kita berlatih sebab kita tak tahu masa depan macam mana. Okay Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.